Bismillahirrahmanirrahim. Sidang penonton di rumah, muslimin, muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu dalam tafsir bertema episod yang ke-8. Cuma keistimewaan minggu ini adalah minggu di mana kita telah masuk pada bulan Rabiul Awal, dan kebetulan insya-Allah besok adalah 12 Rabiul Awal. Maka marilah sama-sama kita menghayati kembali kehidupan Nabi SAW dan perjuangannya dalam membawa Islam yang menjadi rahmatan lil alamin. Dalam kita menghayati kehidupan Nabi SAW, di sana ada beberapa keistimewaan. Yang pertama sekali ialah kita harus memahami kelebihan dan keistimewaan Nabi SAW, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Anbiya ayat 107. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami mengutus kamu wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmatan lil alamin. Itulah keistimewaan pengutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, bukti kebenaran Islam daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah dengan mengutus Al-Quran sebagai petunjuk. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Fatah, Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kulli wa kafa billahi syahida. Dialah yakni Allah yang telah mengutus rasulnya sebagai dengan membawa petunjuk bil huda, yakni Al-Quran, agar Nabi SAW memperjuangkan Islam mengatasi sekalian agama yang ada, dan cukuplah Allah sebagai penyaksi. Yang ketiga, kepentingan beriman kepada Nabi SAW dalam syahadah yang kedua, apabila kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di situlah menunjukkan betapa pentingnya syahadah kita boleh menjadi batal apabila kita tidak mengikut sertakan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seterusnya, muslimin muslimat jamaah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Ahzab ayat 21, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Maksudnya, sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri teladan yang baik bagi kamu, yakni bagi orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari akhirat, wa dzakarallaha katsira, dan mengingati Allah banyak-banyak. Ketahuilah sidang penonton di rumah bahawa Nabi SAW merupakan manusia terpilih yang paling wajar dicontohi oleh umat Islam, lebih-lebih lagi dalam cara hidup kita harian. Bahkan Nabi SAW, sebagaimana yang firman Allah dalam surah Al-Anbiya tadi ayat 106, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi seluruh umat, dan begitu juga bahkan bukan hanya umat Islam, bahkan insan sejagat. Dari sudut perjalanan hidup Nabi SAW mempunyai keistimewaan, sama ada dari aspek akhlaknya, dari aspek kejujurannya, as-siddiq, dan amanah, fatanah, kebijaksanaan Nabi SAW dalam melihat situasi dan memahami keadaan manusia. Dan sifat yang keempat adalah tabligh, yakni tidak pernah Nabi
menyembunyikan sesuatu daripada wahyu ataupun daripada perintah Allah Subhanahu wa taala, melainkan semuanya akan disampaikan seluruhnya. Begitu juga Islam adalah agama yang lengkap, yang komprehensif, yang meliputi segala aspek kehidupan seharian. Telah pun ditunjukkan ajaran Nabi SAW melalui perjalanan hidupnya. Di antaranya ada 3. Pertama, melaksanakan sunnah Nabi SAW dalam hidup kita harian, insya-Allah, mudah-mudahan. Itulah bagaimana cara kita cinta dan menghayati Islam sebagai ad-din. Yang kedua, mengikuti pola hidup makan ataupun gaya hidup Nabi SAW dalam makan minum. Yang ketiga, memahami kelebihan dalam melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana apabila kita menjadi ketua keluarga, misalnya kita harus berbuat dahulu sebagai contoh sebelum kita menyuruh anggota keluarga kita agar mereka mahu menjalankan dan melaksanakan contoh-contoh yang baik. Misalnya, seorang ayah harus memberi contoh terdahulu. Yakni apabila dia memerintahkan ahli keluarganya agar mengerjakan solat, dia harus memimpinnya dengan tidak menonton movie terlebih dahulu. Umpamanya sebelum menyuruh anak-anak keluarganya untuk mendirikan solat, agar apabila ayah telah mula, contohnya azan ataupun iqamah, sudah pasti seluruh ahli keluarganya akan terus membentang sejadah dan solat berjemaah bersama. Itulah menunjukkan contoh teladan ayah contoh yang berjaya mentarbiah, mendidik ahli keluarganya sehinggalah membawa mereka di hadapan syurga Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang kedua, menjadi ketua pemimpin contoh, yakni pemimpin negara, ketua negara. Demikian pula seorang presiden ataupun ketua negara harus memberi contoh hidup sederhana terlebih dahulu sebelum menyerukan kepada seluruh rakyatnya. Maka itu marilah sama-sama kita mengaplikasikan batasan keteladan. Batasan keteladan ini agar kita benar-benar menjadi teladan sejati seperti halnya kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang pertama adalah siddiq. Kejujuran merupakan salah satu sifat, tuan-tuan muslimin muslimat, salah satu sifat keteladanan yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat tauladan yang satu ini harus melekat dalam hati semua umatnya. Dan begitu juga umat manusia dalam kehidupan sehari-harinya. Pepatah Inggeris pernah mengatakan, honesty is the best policy. Maknanya kejujuran itu adalah polisi yang the best tadi. Mudah-mudahan teman-teman sekalian sidang jamaah rahimakumullah, di manakah ataupun dimanapun Nabi SAW berada, beliau tidak pernah berbohong ataupun menipu sekalipun. Bahkan beliau mendapat julukan Al-Amin, yang dipercayai oleh seluruh manusia sama ada golongan Muslim ataupun yang bukan Muslim. Ketahuilah, kejujuran menjadi kunci dari kejayaan untuk menghadapi apa-apa sahaja keadaan hidup dan cabaran hidup. Jika seseorang tidak jujur dalam mengatakan kebenaran pada seseorang ataupun pada pengikutnya, maka kaburan maqtan indallah, besar dosa daripada Allah ataupun kemarahan Allah kepadanya, nanti akan menanti dosa-dosa. Dia juga tidak akan dipercayai. Kalau sekali, dua kali ia telah berdusta,
dalam muamalat apa sekalipun, maka dia tidak akan dipercayai dan dihormati oleh masyarakat. Seterusnya, mengapa kita perlu mengikut gaya hidup sihat Nabi SAW? Nabi SAW merupakan manusia yang paling sihat di dunia, telah tercatat oleh pakar-pakar kehidupan dan perubatan, sama ada daripada golongan Muslim ataupun yang non-Muslim. Mereka mensahkan bahawa Nabi adalah among the most healthiest man in the world. Pengobatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mencakupi penyakit dalaman, jiwa dan penyakit jasmani. Seharusnya kaum muslimin menghidupkan kembali kepercayaan terhadap berbagai jenis-jenis obat asli dan pengobatan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya beberapa gaya hidup sihat yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam gaya hidupnya. Yang pertama, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dari tidur setelah solat subuh, Nabi akan bersarapan dengan satu sudu makan madu asli yang dicampur dengan air suam setiap pagi dalam keadaan perut kosong. Setelah itu, apabila menjelang duha, Nabi akan melaksanakan solat duha. Setelah itu, Nabi akan keluar dari rumahnya, berjalan kaki di bawah sinaran matahari agar memberi kekuatan pada kesihatan tubuh badannya apabila mendapat zat pancaran daripada matahari. Yang keempat, makan minum Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni makanan yang seimbang dan makanan halalan thayyibah, makanan yang halal, thayyiban lagi baik dari sudut kebersihannya, dari sudut keselamatannya, dari sudut kualitinya, dan dari sudut kejituannya. Begitu juga gaya hidup sihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sering berpuasa sunnah, sama ada pada hari Isnin, Khamis ataupun 3 hari pertengahan bulan. Dan begitu juga yang keenam, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengamalkan minum air dingin yang sihat. Bukan air ais, tapi air dingin yang sihat tanpa ais. Dan di antara gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau sering bertilawah pagi, petang, siang, malam, kerana dengan bertilawah Al-Quran memberikan kekuatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut spiritualnya, kerohaniannya dan kematangan, ketajaman akal fikirannya. Jadi mudah-mudahan insya-Allah agar kita dapat mengamalkan 7 gaya hidup sihat ini sebagai mengambil sifat-sifat keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah boleh kita amal. Nah, yang pertama sekali, apabila bangun saja dari tidur setelah solat subuh, Nabi akan bersarapan dengan madu asli dicampur sedikit air suam dan Nabi minum dalam keadaan perut kosong. Yang kedua, setelah itu Nabi mengamalkan solat duha 2 rakaat, 4 rakaat, 8 rakaat, kerana itu akan memberi sedekah kepada 360 ruas tulang yang ada pada diri kita. Dan mengikut hadis riwayat yang lain, barang siapa yang solat duha pagi-pagi sebelum dia keluar bekerja ataupun keluar berniaga, nescaya pekerjaannya pada hari itu akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kalau dia berniaga, perniaganya akan laris dan cepat mendapat keuntungan walaupun sedikit ataupun sederhana, tapi ia membawa keberkatan. Yang ketiga, berjalan di bawah sinaran matahari. Yang keempat, makan minum yang halal dan thayyibah.
Yang kelima, mengamalkan puasa sunnah. Yang keenam, minum air dingin yang sihat. Umpamanya satu hari 1.5 liter ataupun 2 liter bagi orang yang mempunyai berat badan yang tinggi. Dan akhir sekali, menggabungkan antara tilawah Quran dengan makan madu. Kerana Nabi SAW bersabda, alaikum bi syifa'aini. Hendaklah kamu mengamalkan dengan dua penawar ini. Al-asal ataupun syurbal asal wa tilawatul Quran. Yakni dengan meminum madu asli dan tilawah Quran. Tilawah Quran memberi rawatan ilahiyah, pengobatan ilahiyah terhadap spiritual, kerohanian kita. Adapun makan madu yang asli merupakan pengobatan alamiah yang diakui dan disahkan oleh Al-Quran. Seterusnya, makan minum yang halal lagi baik, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Baqarah ayat 168, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduun mubin. Wahai manusia, makanlah yang halal lagi baik apa yang terdapat di atas muka bumi, dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan. Seterusnya, Nabi tidak pernah makan berlebih-lebihan. Kerana Nabi SAW bersabda dalam maksudnya, bala yang pertama sekali berlaku kepada umat ini sesudah aku, kata Nabi, ialah kekenyangan perut. Sebab apabila sesuatu kaum itu kenyang perutnya, maka akan gemuklah badannya, lalu akan lemahlah hatinya, dan akan bermaharajalela syahwatnya. Wa'iyyazubillah min zalik. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Dan begitu juga mencegah penyakit dengan mengamalkan diet yang sihat. Hikmah daripada etika tata cara makan yang diamalkan oleh Rasulullah SAW merupakan satu aturan gaya hidup sihat sebagaimana yang disebut dalam kitab At-Tibbun Nabawi, pengobatan Nabi SAW. Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah mengatakan, makanan yang sedikit memudahkan hati menerima kebenaran. Orang yang makan sedikit akan cepat menangkap ilmu dan pelajaran. Makanan yang sedikit juga dapat mengawal hawa nafsu. Dalam kitab Tazkiyatun Nafs oleh Ibn Rajab Al-Hambali, inilah yang nak kita amalkan pada anak-anak kita yang bersekolah, sama ada sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah atasan dan begitu juga universiti, agar untuk memberi mereka kekuatan psikologi dan begitu juga faculty of intellectual mereka ialah dengan makanan yang sedikit dan sihat dan halal lagi baik. Begitu juga Imam Ahmad dalam musnadnya diriwayatkan oleh At-Tirmidzi, Nabi SAW bersabda, tidak ada ruang yang diisi anak Adam yang lebih buruk daripada perutnya, dalam kitab Ibn Qayyim. Maka itu, kata Nabi, cukuplah bagi anak Adam beberapa suapan untuk meluruskan tulang punggungnya. Jika itu tidak cukup, maka ia boleh tambah lagi, tetapi 1/3 daripada perutnya hendaklah diisi dengan makanan, 1/3 minuman, dan 1/3 agar ia dapat bernafas dengan baik. Itulah gaya hidup Nabi SAW dalam aturan makanan ataupun dalam atur makan. Dan dikatakan juga oleh seorang pakar nutritionist dalam artikel Zaid, mengatakan the most effective way of illness prevention in Islam is healthy diet. Nabi SAW mengamalkan dan mengatakan
bahawa makanan itu adalah punca segala penyakit. Maka program diet itu adalah sumber kesihatan. Dalam artikel The Open Nutraceutical Journal. Dan seterusnya, penonton di rumah rahimakumullah, alhamdulillah, Rasulullah SAW memberi panduan kepada kita mengenai makanan minuman yang meliputi pencegahan terlebih dos, mengelakkan makanan yang berlebihan dan peraturan lain. Sebahagian besar penyakit itu berlaku kerana pengambilan makanan yang berlebih-lebihan atau makanan yang tidak seimbang. Penyakit juga muncul akibat mengambil makanan yang sukar dicerna seperti makanan yang mengandungi protein yang tinggi. Seterusnya, Nabi SAW mengamalkan puasa-puasa sunnah. Apakah di antara hikmahnya? Kerana sakit jantung merupakan salah satu penyakit yang paling berbahaya. Maka dengan kita mengamalkan berpuasa sunat, ia memiliki kesan yang baik untuk kesihatan jantung kita. Ketika kita berpuasa, tubuh melakukan peningkatan HDL, yakni High Density Lipoprotein, dan memberi penurunan kepada LDL ataupun kolesterol LDL, yang baik untuk kesihatan jantung kita dan pembuluh darah kita. Seterusnya, panduan Nabi SAW semasa makan dan minum. Nabi SAW bersabda, elakkanlah pengambil makanan terlalu banyak sehingga memenuhi keseluruhan perut dan berat untuk bergerak dan beribadah. Elakkanlah tidur pada waktu malam dengan perut yang kosong. Sekurang-kurangnya kita mengisi sedikit perut kita. Namun, begitu juga elakkan makanan terlalu lewat dan berlebih-lebihan sesudah isyak tadi, kerana ia akan mengakibatkan masalah pencernaan. Jadi sebaik-baiknya kita makan sebelum solat isyak. Dan elakkan terus tidur selepas kekenyangan makanan, kerana budaya itu akan boleh menggerakkan ataupun mengeraskan hati. Menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi. Abu Naim menyatakan bahawa Rasulullah SAW melarang terus tidur setelah makanan yang berat dan ia boleh mengeraskan hati. Begitu juga para doktor menyarankan agar kita berjalan-jalan setelah makan malam yang berat, meskipun hanya dengan beberapa langkah ataupun 20 minit selepas makan. Begitu juga larangan terus tidur, kerana terus tidur setelah makanan yang berat amat berbahaya terhadap sistem pencernaan kita dan mengakibatkan penyakit GERD ataupun penyakit, maknanya pencernaan yang tidak hadam dengan betul. Rasulullah SAW tidak biasakan minum semasa makan. Maknanya Nabi SAW akan minum dahulu dan komo-komo dengan air, barulah beliau akan makan. Dan setelah makan, beliau akan menanti lebih kurang 20 minit dan sebagainya, barulah beliau akan minum air dan komo-komo. Dan mengelakkan daripada setelah makan makanan yang berat, terus kita minum air dingin ataupun air ais. Menurut kajian, dikatakan cold ice water or drinks will solidify the oily stuff that you have just eaten. Apabila kita makan makanan yang mempunyai nutrisi ataupun makanan yang berminyak, mempunyai protein yang tinggi, kemudian kita minum air ais, kerana itu akan membekukan, maknanya makanan-makanan yang berminyak, dan itulah yang akan mengakibatkan saluran jantung kita tersumbat, dan wa'iyyazubillah, semoga Allah memelihara kita daripada serangan jantung. Akhir sekali, dua sumber yang diajarkan oleh Nabi SAW sebagai penawar.
sebagaimana mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu melakukan, mengamalkan dua penawar. Yang pertama madu asli, yang kedua Al-Quran. Hadis riwayat Ibnu Majah. Jadi inilah yang mana kita menggabungkan di antara penawar syifa ilahiyah, yakni dengan membaca Al-Quran, dan begitu juga kita mengamalkan penawar yang kedua dengan makanan alamiah ataupun penawar alamiah, yakni dengan makan madu asli yang sihat. Maka mudah-mudahan insya-Allah marilah sama-sama kita mengamalkan superfoods yang Nabi ajarkan kepada kita sebagai makanan yang sihat. Antaranya adalah mengamalkan budaya memakan korma ajwa setiap pagi, 3 biji, 5 biji ataupun 7 biji. Yang kedua, madu asli campuran dengan air suam ataupun air lemon. Yang ketiga, membudayakan minum dengan air zam-zam ataupun air segar. Yang keempat, minum susu segar, fresh milk. Dan begitu juga mengamalkan menghirup sup-sup seperti sup sayur labu. Yang keenam, makan buah-buahan dan sayur-sayuran yang secukupnya sebelum kita makan makanan yang berat. Dan yang ketujuh, makanlah roti whole meal, maknanya roti yang sihat yang mengandungi serat yang baik. Dan akhir sekali, mengamalkan apple cider ataupun apple cuka dicampur sedikit air suam setelah malam hari, setelah kita makan makanan yang berat, maka kita minum apple cider ataupun cuka apple untuk menghancurkan dan menghadamkan makanan-makanan yang protein tinggi. Setelah itu 1 jam barulah kita tidur dengan sihat dan tenang. Mudah-mudahan dapatlah kita mengamalkan keistimewaan gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagaimana yang saya sebut tadi, ada 7 perkara yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah mengamalkan gaya hidup sihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni dengan minum madu asli setiap pagi, salat duha, kemudian berjalan di bawah sinaran matahari. Yang keempat, makan minum yang seimbang, halalan thayyibah, sering mengamalkan puasa sunnah. Yang keenam, minum air dingin ataupun air yang sihat. Dan yang ketujuh, mengamalkan tilawah Al-Quran agar ia menjadi syifa bagi kita, zahir dan batin. Wallahu a'lam bisawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Semoga bertemu sekali lagi pada episod yang akan datang di Masjid Darul Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.